Pernahkah Anda terbangun pada pukul 3 pagi, bukan kerana bunyi jam penggera, tetapi kerana ada satu makhluk berbulu sedang duduk tepat di atas muka Anda, merenung tajam seolah-olah merancang sesuatu yang jahat? Atau mungkin Anda baru sahaja membelikan mereka katil empuk berharga ratusan ringgit, tapi mereka lebih memilih untuk tidur di dalam kotak cardboard berbau bawang dari pasar raya. Anda pasti pernah terfikir, adakah kucing aku ni dah rosak? Atau dia memang sengaja buat semua ni untuk menyeksa hidup aku? Bertenang rakan-rakan hamba abdi sekalian, Anda tidak keseorangan. Hari ini, kita akan membongkar misteri yang sudah lama menjadi tanda tanya. Sebenarnya, di sebalik semua kelakuan pelik, nakal dan kadang-kadang menjengkelkan itu, tersembunyi satu rahsia besar. Jika kucing Anda melakukan perkara-perkara yang akan kita senaraikan ini, itu bermakna Anda telah berjaya memberikan mereka kehidupan yang paling sempurna dan bahagia. Ya, mereka sangat bersyukur mendapat orang gaji seperti Anda. Sebelum kita mula, cuba tulis di ruangan komen di bawah, siapa nama majikan berbulu yang paling nakal di rumah Anda? Mari kita lihat siapa punya nama yang paling epik. Sebelum kita masuk ke senarai rahsia tersebut, kita kena faham sedikit tentang asal-usul bos kecil kita ini. Beribu-ribu tahun dahulu, nenek moyang kucing kita adalah pemangsa Solo, yang sangat cekap di padang pasir yang keras. Mereka adalah pemburu yang senyap, sentiasa berwaspada, dan tidak percaya kepada sesiapa pun untuk terus hidup. Di alam liar, menunjukkan kelemahan bermakna menempah maut. Walaupun beribu-ribu tahun telah berlalu, dan kini mereka tidur di atas bantal baldu di dalam bilik berhawa dingin, perisian pemangsa liar itu masih tertanam kuat dalam DNA mereka. Otak mereka masih diprogramkan untuk sentiasa curiga dan bersedia untuk melarikan diri pada bila-bila masa. Itulah sebabnya, apabila seekor kucing, haiwan yang secara semula jadinya sangat berhati-hati, memutuskan untuk menurunkan ego mereka dan menunjukkan tingkah laku yang pelik dan manja di depan Anda, ia adalah satu penghormatan yang sangat besar. Mereka bukan sekadar haiwan peliharaan yang comel, mereka adalah harimau mini yang telah memilih Anda sebagai keluarga mereka. Jadi, mari kita lihat apa petunjuk-petunjuk rahsia yang menunjukkan harimau mini Anda ini menganggap rumah Anda sebagai syurga pribadi mereka. Mari kita mulakan dengan tanda pertama yang paling ikonik, bunyi enjin motor yang bergegar dari dalam tekak mereka, yaitu berdengkur atau pering. Anda sedang berehat di atas sofa selepas penat bekerja seharian, dan tiba-tiba si majikan berbulu melompat naik ke atas pangkuan. Tidak lama kemudian, Anda mula merasai getaran kecil dan bunyi dengkuran yang kuat memecah kesunyian. Ramai kucing parent tahu bahawa ini adalah salah satu bunyi yang paling menenangkan di dunia. Malah, ada kajian sains yang mendapati bahawa frekuensi dengkuran kucing boleh menenangkan saraf manusia dan mengurangkan stres. Tetapi mengapa mereka melakukannya bila bersama Anda? Anak kucing yang baru lahir adalah buta dan pekak, jadi mereka menggunakan getaran dengkuran ini untuk mencari ibu mereka dan memberitahu bahawa mereka selamat. Jadi, apabila kucing dewasa berdengkur di atas pangkuan Anda, mereka sebenarnya sedang kembali kepada naluri keanak-anakan tersebut. Mereka memberitahu Anda, saya rasa sangat selamat dan selesa di sini, sama macam saya rasa masa dengan ibu saya dulu. Ini adalah bukti kukuh bahawa Anda telah memberikan mereka persekitaran yang penuh kasih sayang. Walaupun ada mitos kata kucing berdengkur bila sakit, tetapi jika mereka berdengkur sambil mata separuh tertutup dan badan rileks, itu adalah tanda muktamad mereka hidup dalam syurga dunia. Tahniah, Anda adalah tilam kegemaran mereka. Tanda kedua adalah sesuatu yang sangat halus, tapi sangat bermakna. Kelipan mata perlahan atau slow blink. Pernahkah Anda merenung kucing Anda dari seberang bilik, dan tiba-tiba dia merenung Anda kembali
sebelum menutup matanya dengan sangat perlahan dan membukanya semula. Jika ya, tahniah, Anda baru sahaja menerima ciuman jarak jauh dari kucing Anda. Dalam dunia haiwan liar, merenung tajam tanpa berkelip adalah satu tanda ancaman atau cabaran untuk bergaduh. Pemangsa tidak akan mengalihkan pandangan daripada mangsa atau musuh mereka. Jadi, apabila kucing Anda secara sengaja menutup matanya di hadapan Anda, mereka sedang memutuskan hubungan visual tersebut. Mereka seolah-olah berkata, "Saya percaya awak 100%, dan saya tahu awak takkan serang saya bila saya tutup mata." Ini adalah tanda kepercayaan yang sangat tinggi. Jika Anda mahu membalas kasih sayang mereka, cubalah teknik ini. Renung mereka dengan lembut, dan kelip mata Anda dengan perlahan, seolah-olah Anda sangat mengantuk. Selalunya, mereka akan membalas kelipan itu. Ia seperti satu kod rahasia antara Anda berdua. Kalau kucing Anda buat begini, maknanya persekitaran yang Anda sediakan sangat bebas daripada tekanan. Mereka tidak perlu sentiasa berjaga-jaga di rumah Anda. Seterusnya nomor 3. Mendedahkan perut boroi mereka kepada dunia. Pernahkah Anda berjalan di ruang tamu dan nampak si bulu terbaring terlentang menayangkan perutnya yang gebu tu? Gaya tidur yang nampak macam dia baru lepas makan kenduri dan kekenyangan melampau. Pasti ramai yang akan rasa geram dan terus nak ramas perut tu. Tapi, mari kita fahamkan psikologi di sebaliknya. Dalam dunia haiwan, bahagian perut adalah kawasan yang paling lemah dan sensitif. Jika pemangsa menyerang perut, ia boleh membawa maut kerana semua organ penting terletak di situ. Oleh sebab itu, kucing secara semula jadinya akan melindungi perut mereka pada setiap masa. Jadi, apabila mereka dengan selambanya menayangkan perut di tengah rumah, mereka sebenarnya sedang menjerit, "Saya rasa selamat gila dekat sini. Saya tahu takkan ada musuh yang akan serang." Ini adalah tahap kepercayaan tertinggi yang boleh diberikan oleh seekor kucing. Namun, awas rakan-rakan. Ini adalah satu mitos yang selalu menjerat manusia. Tayang perut bukan bermaksud mereka minta Anda gosok perut tersebut. Kadang-kadang, ia adalah satu perangkap maut beruang. Bila Anda hulur tangan, zap, tangan Anda akan ditangkap, dicakar, dan digigit manja. Mereka cuma nak tunjuk rasa selesa, bukan minta diurut. Jadi, hargailah pemandangan itu dari jauh. Perkara keempat ini adalah sesuatu yang comel, tapi kadang-kadang menyakitkan. Menguli roti atau kneading. Anda sedang baring, tiba-tiba si majikan datang dan mula memijak-mijak perut atau paha Anda dengan gaya macam seorang pembuat roti profesional sedang menguli dough. Kadang-kadang sampai terkeluar kuku tajam mereka, tembus baju, dan kena kulit Anda. Walaupun pedih, tolong jangan marah mereka. Tingkah laku ini berasal dari zaman bayi mereka. Anak kucing akan menguli perut ibu mereka untuk merangsang pengeluaran susu. Ia adalah memori yang mengaitkan rasa kenyang, hangat, dan selamat yang paling mutlak. Apabila kucing dewasa meneruskan tabiat ini pada Anda, mereka sebenarnya sedang memberitahu bahwa Anda adalah ibu ganti mereka. Mereka berasa sangat selesa dan gembira bersama Anda sehingga terbawa-bawa ke zaman kanak-kanak. Selain itu, tahukah Anda bahwa terdapat kelenjar bau di tapak kaki kucing? Apabila mereka menguli Anda, mereka bukan sahaja sedang bermanja, tetapi juga sedang meninggalkan bau mereka pada Anda. Secara kasarnya mereka berkata, "Manusia ini adalah hak milik mutlak saya, kucing lain dilarang dekat." Jadi, walaupun kuku mereka tajam mencucuk kulit, bertabahlah. Itu adalah bukti kasih sayang sejati dan tanda bahwa Anda memberi mereka kehidupan yang sangat bahagia. Kelima, mari kita bercakap tentang tandukan manja, atau dalam bahasa Inggrisnya dipanggil bunting. Pernah tak kucing Anda datang dekat muka Anda atau kaki Anda dan tiba-tiba menanduk kepala mereka dengan agak kuat? Kadang-kadang sampai cermin mata kita pun boleh sengit dibuatnya. Jangan risau, mereka bukan nak ajak bertinju.
Sebenarnya, kucing mempunyai kelenjar bau yang tersembunyi di dahi, di pipi, dan di sekitar mulut mereka. Kelenjar ini merembeskan feromon, yaitu bahan kimia yang digunakan untuk berkomunikasi. Apabila si bulu menanduk dan menggeselkan kepalanya pada Anda, mereka sedang memindahkan feromon persahabatan tersebut kepada Anda. Dalam bahasa kucing, tindakan ini bermaksud mereka sedang menanda Anda sebagai ahli keluarga yang rasmi dan selamat. Mereka sedang mencipta satu bau keluarga yang unik untuk kawasan rumah Anda. Kalau ada kucing lain yang coba mendekati Anda, kucing Anda akan tahu sebab bau feromon itu dah ada pada badan Anda. Ia adalah cara mereka berkata, "Awak adalah kawan baik saya dan saya sayang awak." Fakta menarik, kucing hanya akan melakukan bunting ini kepada manusia atau haiwan lain yang mereka sangat hormati dan percayai. Jadi, kalau cermin mata Anda jatuh akibat tandukan itu, anggaplah ia sebagai pingat kehormatan daripada majikan. Masuk ke rahasia keenam. Apabila mereka membawa pulang hadiah yang eksotik. Bayangkan Anda bangun pagi, buka pintu, dan ada seekor cicak mati, lipas yang separuh hancur, atau mungkin tikus yang diletakkan elok-elok di atas karpet kesayangan Anda. Anda mungkin akan menjerit dan rasa geli-geleman, tapi percayalah, di mata kucing Anda, mereka baru sahaja melakukan satu tindakan yang sangat mulia. Di alam liar, ibu kucing akan membawa pulang mangsa yang mati atau separuh mati kepada anak-anaknya untuk mengajar mereka cara memburu. Apabila kucing peliharaan Anda membawa hadiah ini kepada Anda, itu bermakna mereka melihat Anda sebagai sebahagian daripada keluarga mereka. Malah, ada pakar zoologi bergurau mengatakan bahwa kucing bawa hadiah ni sebab mereka rasa manusia ni adalah kucing besar yang bodoh dan tak pandai cari makan sendiri. Jadi mereka tolong carikan makanan untuk pastikan Anda tidak mati kelaparan. Ada juga kucing indoor yang tak pandai buru haiwan hidup. Jadi mereka akan bawa mainan tikus palsu atau stokin busuk Anda dan letak depan pintu. Walaupun hadiah itu sangat tidak diundang, ia adalah manifestasi cinta yang sangat besar. Mereka berkongsi rezeki dengan Anda, bukti bahwa mereka sangat menyayangi dan menghargai Anda yang selalu memberi mereka makan. Tanda ketujuh ialah apabila mereka memutuskan untuk menjadikan badan Anda sebagai tilam pribadi mereka. Rumah Anda mungkin ada 3 jenis katil kucing yang mahal, sofa baldu yang empuk, dan karpet tebal. Tetapi tidak, majikan Anda tetap memilih untuk tidur tepat di atas dada Anda, di atas riba, atau yang paling melampau, di atas muka Anda, sehingga Anda susah nak bernafas. Mengapa mereka berbuat demikian? Pertama, suhu badan manusia adalah lebih panas daripada suhu bilik, dan kucing memang pakar mencari sumber haba percuma. Tetapi sebab yang lebih mendalam ialah soal keselamatan. Tidur adalah masa di mana haiwan paling terdedah kepada bahaya. Jika kucing memilih untuk tidur di atas Anda, ia bermakna mereka mempercayai Anda dengan nyawa mereka. Mereka yakin bahwa jika ada sebarang bahaya datang, Anda akan bangun dan melindungi mereka. Kenapa suka tidur dekat muka atau kepala? Kerana kepala kita mengeluarkan banyak haba, dan bau nafas serta rambut kita memberikan rasa ketenangan kepada mereka. Mereka nak rasa denyutan jantung Anda dan turun naik nafas Anda. Ia ibarat ubat penenang semula jadi untuk mereka. Jadi, kalau Anda kebas kaki atau sakit leher sebab tak berani bergerak masa kucing tidur atas Anda, ingatlah bahwa Anda sedang menjalankan tugas rasmi sebagai pelindung diraja. Nombor 8. Larian pecut pukul 3 pagi, atau yang sering dipanggil oleh netizen sebagai tigidik-tigidik. Siang hari mereka tidur macam tiada hari esok, langsung tak bergerak. Tapi bila jam menunjukkan tepat pukul 3 pagi, tiba-tiba mereka berubah menjadi atlet Olimpik acara pecut 100 meter, melompat dari sofa ke atas kabinet TV dan berlari mengelilingi rumah, seolah-olah dikejar hantu.
Adakah mereka nampak entiti halus? Tidak sama sekali. Fenomena ini dipanggil zoomies. Ingat kembali bahwa kucing adalah pemburu krepuskular. Bermaksud mereka secara semula jadi aktif pada waktu subuh dan senja. Apabila mereka tinggal di dalam rumah dengan makanan yang cukup dan tiada musuh, mereka mengumpul tenaga yang sangat banyak sepanjang hari. Larian pecut ini adalah cara mereka melepaskan tenaga terpendam dan naluri memburu tersebut. Yang paling penting, kucing yang melakukan zoomies adalah kucing yang sangat bahagia dan sihat. Mereka berasa cukup selamat di dalam persekitaran rumah Anda untuk melepaskan geram dan menjadi liar buat seketika tanpa perlu takut diserang pemangsa lain. Jadi, walaupun bunyi tapak kaki mereka di tengah malam boleh mengganggu tidur Anda, senyumlah. Itu adalah tarian kebahagiaan mereka. Anda telah memberi mereka tenaga dan persekitaran yang hebat. Perkara ke-9 ini sangat kelakar dan dialami oleh semua pemilik kucing. Mereka bertukar menjadi pengawal pribadi di tandas. Anda baru sahaja masuk ke bilik mandi, tutup pintu, dan tiba-tiba kedengaran bunyi cakaran di pintu disusuli dengan bunyi miau yang sayu, seolah-olah ada tragedi besar berlaku di luar. Bila Anda buka pintu, mereka meluru masuk dan duduk dengan tenang memandang Anda memerintah. Atau kadang-kadang siap masuk duduk dalam seluar Anda yang diturunkan. Kenapa kucing sangat obses dengan aktiviti tandas kita? Kucing secara fitrahnya sangat membenci pintu yang tertutup. Pintu tertutup bermaksud mereka kehilangan kawalan ke atas wilayah mereka dan tidak dapat memantau pergerakan Anda. Selain itu, di alam liar, proses membuang najis adalah saat di mana seekor haiwan berada dalam keadaan paling terdedah kepada serangan pemangsa. Kerana mereka menganggap Anda sebagai ahli keluarga, mereka rasa bertanggung jawab untuk menjaga Anda ketika Anda sedang berada dalam keadaan yang lemah ini. Mereka masuk untuk pastikan tiada musuh yang tiba-tiba menyerang Anda dari dalam mangkuk tandas. Ini adalah satu pengorbanan dan perlindungan yang sangat tulus dari seekor kucing. Anda bukan sahaja bos mereka, Anda adalah pack member yang perlu dijaga keselamatannya. Rahasia ke-10 adalah bunyi sapaan istimewa yang mereka hasilkan, yaitu trilling atau chirping. Bunyinya seolah-olah campuran antara miau biasa dan bunyi burung merpati, seperti brpt. Coba perhatikan, bila Anda berjalan melepasi kucing Anda yang sedang rehat, atau bila Anda baru balik rumah dan mereka melihat Anda, mereka akan keluarkan bunyi pendek ini. Ini bukan bunyi minta makanan atau bunyi marah. Bunyi trilling ini pada asalnya digunakan oleh ibu kucing untuk memanggil anak-anaknya datang dekat dan mengikutnya. Kucing dewasa menggunakan bunyi ini khas untuk menyapa individu yang mereka anggap sebagai kawan rapat atau ahli keluarga tersayang. Ia adalah cara mereka berkata, "Oh hai, awak rupanya, saya gembira nampak awak." Kucing tidak akan membuat bunyi brpt ini kepada orang asing atau individu yang mereka tak suka. Ini adalah sapaan yang penuh dengan kegembiraan dan kelegaan. Kalau kucing Anda sering menyapa Anda dengan bunyi comel ini setiap kali bertentang mata, itu adalah tanda positif bahwa kehadiran Anda sentiasa membawa kebahagiaan dalam hidup mereka. Anda bukan sekadar pemberi makanan, Anda adalah sumber kegembiraan harian mereka. Terus berbual dengan mereka, kerana mereka memang suka bila kita menjawab sapaan itu. Mari kita beralih ke tanda ke-11, apabila mereka membersihkan atau menjilat Anda, grooming. Pernah tak Anda tengah baring santai, tiba-tiba si majikan datang dan mula menjilat hidung, tangan atau rambut Anda dengan lidah mereka yang kasar macam kertas pasir tuh. Kadang-kadang sampai pedih kulit dibuatnya. Di dalam koloni kucing, aktiviti saling membersihkan diri ini dipanggil elo grooming. Ia bukan sahaja bertujuan untuk menjaga kebersihan fizikal, tetapi juga berfungsi sebagai alat merapatkan hubungan sosial dan mencampurkan bau badan
supaya seluruh koloni mempunyai bau yang sama. Apabila kucing Anda menjilat Anda, mereka sedang melakukan penghormatan yang sangat tinggi. Mereka mengiktiraf Anda bukan sahaja sebagai sebahagian daripada keluarga mereka, tetapi juga berusaha untuk memastikan bulu Anda, yaitu rambut atau kulit Anda, sentiasa bersih dan rapi. Mereka fikir, kesian manusia aku nih, tak pandai nak jilat bulu sendiri, biar aku tolong bersihkan. Selain itu, ia juga adalah cara mereka untuk menanda Anda dengan bau air liur mereka. Ia adalah satu pengistiharan cinta yang berbunyi, awak adalah milik saya, dan saya bertanggung jawab menjaga awak. Walaupun lidah mereka tajam, biarkanlah mereka menjilat sebentar, sebagai tanda Anda menerima kasih sayang mereka. Tanda ke-12 ialah apabila mereka menyambut Anda di depan pintu macam anjing penjaga yang setia. Anda baru sahaja matikan enjin kereta atau baru pusing kunci di pintu depan. Tapi bila buka pintu, si bulu dah siap sedia duduk terpacak di hadapan Anda sambil miau dengan gembira. Macam mana mereka tahu Anda dah sampai? Pendengaran kucing adalah luar biasa hebatnya. Mereka boleh mengecam bunyi enjin kenderaan Anda atau cara tapak kaki Anda berjalan dari jauh, berbeza daripada bunyi orang lain. Apabila mereka sanggup bangun dari tidur yang lena dan berlari ke pintu semata-mata untuk menunggu kepulangan Anda, itu adalah manifestasi rindu yang tulen. Ada mitos yang mengatakan kucing menyambut di pintu hanya kerana mereka lapar dan nak makanan. Walaupun kadang-kadang itu benar, terutamanya kalau Anda lambat balik. Pemerhatian pakar mendapati kucing tetap akan menyambut pemiliknya, walaupun mangkuk makanan mereka masih penuh. Mereka rindu dengan belayan Anda, bau Anda, dan rutin hidup bersama Anda. Rumah terasa sunyi tanpa kehadiran hamba kegemaran mereka. Tingkah laku ini menunjukkan ikatan batin yang sangat kuat. Anda telah memberikan mereka kehidupan sosial yang memuaskan, sehingga ketiadaan Anda sangat dirasai di rumah. Seterusnya, perkara ke-13 yang sering terlepas pandang, ekor berbentuk tanda soal. Bahasa badan kucing sangat kompleks, dan ekor adalah antena emosi mereka. Apabila kucing berjalan ke arah Anda dengan ekornya tegak ke atas dan hujung ekornya membengkok sedikit, membentuk seperti tanda soal, itu adalah senyuman paling lebar dalam bahasa kucing. Posisi ekor ini bermaksud mereka berada dalam mood yang sangat mesra, gembira, dan bersedia untuk berinteraksi. Jika ekor itu bergetar-getar sedikit, tanpa memancutkan air kencing, itu bermakna mereka sangat teruja dan overjoyed melihat Anda, seolah-olah mahu melompat kegembiraan. Cuba bandingkan jika mereka takut, ekor akan tersorok di celah kaki, atau jika marah, ekor akan kembang seperti berus botol. Kucing yang sentiasa berjalan mengelilingi rumah dengan ekor tegak ke atas adalah kucing yang mempunyai keyakinan diri yang sangat tinggi. Mereka tahu bahwa persekitaran rumah itu adalah kawasan jajahan mereka yang selamat, dan manusia yang ada di situ adalah kawan baik mereka. Jadi setiap kali Anda melihat ekor tanda soal itu menghampiri Anda, hulurkanlah tangan untuk mengusap kepala mereka, kerana mereka memang sedang meminta perhatian dan kasih sayang daripada bos besar. Rahasia ke-14. Mereka bergesel pada kaki Anda macam seekor ular yang bermanja. Anda baru balik dari pasar atau tempat kerja, melangkah masuk ke rumah, dan tiba-tiba kucing Anda mula membuat lilitan nombor 8 di celah-celah kaki Anda. Kadang-kadang geselan itu sangat kuat sampai Anda hampir tersadung dan jatuh. Apa sebenarnya motif mereka? Seperti yang kita tahu, kucing ada kelenjar bau di pipi dan sisi badan mereka. Apabila Anda keluar rumah, Anda membawa balik pelbagai bau asing yang pelik dari dunia luar. Bau aspal, bau orang lain, bau makanan luar. Di hidung kucing, bau ini sangat mengganggu kerana bau keluarga Anda telah hilang. Jadi, dengan bergesel kuat pada kaki Anda, mereka sedang melakukan proses cop mohor semula. Mereka mahu menutup bau asing itu dengan feromon mereka sendiri.
Mereka ibarat berkata, "Hishi, manusia aku ni dah hilang bau wangi aku. Mari kita spray balik supaya semua orang tahu dia ni aku punya." Proses menuntut semula hak milik ini hanya dilakukan kepada manusia yang mereka betul-betul sayang dan anggap penting dalam hidup mereka. Kalau mereka tak peduli, mereka biar je Anda berbau macam jalan raya. Jadi, berhentilah sejenak dan biarkan mereka siapkan kerja mengecat bau tersebut di kaki Anda. Perkara ke-15, hobi mereka yang suka mencuri tempat duduk Anda. Anda sedang duduk selesa di atas kerusi tengok TV, kemudian Anda bangun sekejap ke dapur untuk ambil air. Bila Anda kembali selepas 10 saat, tempat duduk Anda telah dirampas secara kejam oleh si bulu. Dan mereka pandang Anda tanpa rasa bersalah, seolah-olah berkata, "Apa? Ini memang tempat aku dari dulu. Kenapa mereka suka buat begini? Adakah untuk mengejek Anda?" Sebenarnya tidak. Kucing adalah makhluk yang sangat bergantung pada deria bau dan haba. Apabila Anda duduk di sesuatu tempat, Anda meninggalkan haba badan Anda dan bau unik Anda di situ. Bagi seekor kucing, gabungan kehangatan kerusi dan bau kuat manusia kesayangannya adalah seperti magnet yang sangat menenangkan. Duduk di tempat yang baru Anda tinggalkan membuatkan mereka berasa dipeluk dan sangat dekat dengan Anda, walaupun Anda sedang berada di bilik lain. Ia juga satu cara mereka mencampurkan bau mereka dengan bau Anda di kawasan wilayah bersama. Walaupun kadang-kadang geram sebab kena cari kerusi lain, ketahuilah bahwa mereka mencuri kerusi Anda semata-mata kerana mereka sangat obses dengan kasih sayang Anda. Kalau Anda bukan hamba yang baik, mereka takkan teringin pun nak duduk di tempat yang ada bau Anda. Rahsia ke-16, fenomena memilih kotak berbanding mainan mahal. Anda baru sahaja menghabiskan beratus ringgit membeli istana kucing 3 tingkat, lengkap dengan mainan tikus dan tempat mencakar yang premium. Bila sampai di rumah, Anda buka kotak, pasang istana tersebut dengan penuh bangga, dan kucing Anda terus melompat masuk ke dalam kotak cardboard kosong tu dan buat tak tahu je dengan istana mahal Anda. Pasti Anda rasa nak menangis kecewa, kan? Jangan ambil hati, ini adalah naluri semula jadi mereka yang membuktikan bahawa mereka bebas menjadi diri sendiri di rumah Anda. Kucing adalah pemangsa hendap, ambush predators. Mereka suka bersembunyi di tempat yang sempit dan tertutup di mana tiada siapa boleh menyerang mereka dari belakang atau tepi, membolehkan mereka memerhatikan persekitaran dengan selamat. Kotak cardboard memberikan perasaan pelukan, rapat yang mengurangkan stres dan memberi mereka kehangatan tambahan, kerana cardboard adalah penebat haba yang baik. Apabila mereka berani bermain-main dan tidur dalam kotak di tengah ruang tamu, itu menunjukkan mereka berada dalam fasa santai sepenuhnya. Anda tidak membazir duit, Anda cuma membeli kotak percuma yang dilengkapi dengan istana untuk Anda cuci mata. Terima sajalah realiti kehidupan ibu bapa kucing. Ke-17. Menayangkan punggung tepat di muka Anda. Ini mungkin perkara paling kurang ajar yang kucing Anda lakukan. Anda sedang baring, majikan datang menghampiri, pusingkan badan, angkat ekor tegak-tegak, dan bam! Tayangan percuma lubang punggung mereka betul-betul di depan hidung Anda. Mengapa, wahai kucing? Mengapa? Seburuk manapun bunyinya, dalam dunia psikologi kucing, ini dipanggil sebagai feline handshake atau salam perkenalan rasmi. Kucing mengecam satu sama lain melalui bau di kawasan dubur mereka. Apabila mereka membelakangkan Anda dan mengangkat ekor, mereka meletakkan diri mereka dalam kedudukan yang sangat terdedah. Pemangsa boleh sahaja menyerang mereka dari belakang pada waktu itu. Dengan membenarkan Anda melihat dan menghidu bahagian belakang mereka, mereka sedang berkata, "Saya percaya awak dengan sepenuh jiwa raga saya. Saya serahkan nyawa saya di tangan awak, dan saya tahu awak takkan cederakan saya dari belakang." Ia adalah pujian tertinggi. Anda mungkin terpaksa menahan nafas, tapi pujian itu patut dibanggakan. Mereka tidak tahu malu dengan Anda,
dan itu membuktikan bahwa Anda telah mencipta satu persekitaran yang sangat harmoni, di mana mereka tidak perlu menyembunyikan apa-apapun daripada pengawal pribadi mereka. Perkara ke-18 adalah tentang kelakuan makan mereka. Kucing yang tidak takut meminta makanan dan mempunyai selera yang bagus. Pernah dengar kucing yang membebel, menjerit, dan mengekor Anda sampai ke dapur setiap kali kedengaran bunyi tin makanan dibuka atau plastik dikoyakkan? Mereka bersikap seolah-olah mereka tidak makan selama setahun. Kucing yang pemalu, trauma, atau berada dalam persekitaran yang menakutkan, selalunya akan bersembunyi dan hanya makan apabila tiada orang di sekeliling. Jika kucing Anda dengan lantangnya meminta makanan, menuntut wet food pada waktu yang tepat setiap hari, dan makan dengan berselera di hadapan Anda, itu menunjukkan mereka sangat selesa dengan rutin kehidupan di rumah. Mereka tahu dan faham siapa yang memegang jawatan menteri bekalan makanan dalam rumah tersebut. Keberanian mereka untuk memaksa Anda memberi makan adalah tanda bahwa komunikasi antara Anda berdua sangat berkesan. Mereka percaya bahwa jika mereka bersuara, keperluan mereka akan dipenuhi oleh hamba yang sangat berdedikasi ini. Jadi, setiap kali Oyen menjerit di dapur seawal jam 6 pagi menuntut sarapan, bersyukurlah. Itu tanda mereka sehat fisikal dan mental, serta sangat bergantung harap kepada penjagaan cemerlang Anda. Rahasia ke-19 yang wajib kita tahu ialah gaya tidur mereka yang berterabur atau splooting. Tadi kita dah cakap pasal tayang perut, tapi ada satu lagi gaya ekstrim. Tidur mencair seperti cecair. Bayangkan kucing Anda berbaring dengan kaki depan diluruskan ke depan, kaki belakang dilunjurkan lurus ke belakang, macam gaya Superman terbang, dan badan mereka terdampar leper di atas lantai sejuk. Posisi ini adalah salah satu cara mereka untuk menyejukkan badan. Tetapi dari sudut psikologi, posisi sploot atau gaya tidur pelik seperti membengkokkan badan seakan-akan huruf C terbalik tanpa mempedulikan persekitaran adalah petanda persekitaran bebas bahaya. Jika seekor harimau tidur dengan gaya sebegini di hutan, mereka tidak akan sempat bangun dan lari jika diserang musuh secara tiba-tiba. Apabila si bulu mengamalkan postur tidur tanpa posisi bersedia, pose tucked in, gaya loaf yang normal, mereka telah menutup sepenuhnya radar amaran dalam otak mereka. Mereka 100% bergantung kepada Anda untuk menjaga pintu rumah. Kehidupan mereka sangat bebas daripada kebimbangan sehingga membolehkan mereka berehat ke tahap paling optimum. Ini adalah pencapaian hebat untuk Anda sebagai pemilik haiwan peliharaan. Dan yang terakhir, rahasia ke-20. Apabila mereka sengaja mengganggu kerja Anda sedang fokus menaip tugasan penting di komputer riba atau sedang khusyuk membaca buku tebal, tiba-tiba kucing Anda datang dan selamba duduk betul-betul di atas keyboard atau di tengah-tengah muka surat buku Anda. Anda alihkan, mereka datang balik. Kenapa suka sangat mengacau? Kucing adalah haiwan pemerhati yang sangat bijak. Mereka nampak bahwa objek segi empat bercahaya, laptop, atau buku itu mendapat 100% perhatian Anda. Kucing yang manja dan bahagia tidak suka jika ada benda lain yang mencuri perhatian hamba mereka. Mereka mahu menjadi pusat cakrawala Anda. Dengan duduk di atas objek tersebut, mereka menuntut perhatian penuh dan seolah berkata, "Hei, patung hidup saya lebih penting dari kerja nih. Belai saya sekarang." Selain itu, mereka juga mengamalkan tingkah laku mirroring atau meniru. Mereka nampak Anda duduk menghadap sesuatu, jadi mereka pun nak ikut serta dalam aktiviti Anda kerana Anda adalah idola mereka. Mereka tidak takut dimarahi kerana mereka tahu Anda adalah majikan yang pemaaf dan terlalu sayangkan mereka. Kesabaran Anda melayan karena manja ini membuktikan bahwa Anda memberikan kehidupan yang terhebat buat mereka. Nah, sekarang Anda dah tahu apa sebenarnya yang berlegar di dalam kepala kecil yang berbulu lebat itu.
Daripada larian pecut 3 pagi, hadiah cicak mati di depan pintu, sehinggalah ciuman kelipan mata yang romantis. Semua kelakuan pelik ini adalah bahasa rahasia mereka untuk mengucapkan terima kasih. Walaupun mereka seringkali bertindak seperti bos besar yang mengarah kita, hakikatnya di dalam hati mereka, kita adalah dunia mereka. Membela kucing bukanlah sekadar memberi makan dan membersihkan kotak pasir. Ia adalah tentang membina satu ikatan kepercayaan dan kasih sayang merentas spesies. Jika kucing Anda melakukan mana-mana perkara dalam senarai ini, tepuk bahu Anda sendiri dan berbangga, karena Anda sedang memberikan mereka best life possible, kehidupan yang paling sempurna. Jadi tolong maafkan mereka jika mereka jatuhkan pasu bunga kegemaran Anda nanti ya. Jika Anda belajar sesuatu yang baru hari ini, jangan lupa untuk tekan butang like, kongsikan video ini dengan geng kucing parent yang lain, dan pastikan Anda subscribe untuk lebih banyak rahasia dunia kucing. Oh, sebelum berpisah, beritahu kami di ruangan komen. Dari 20 tanda nih, yang mana satu paling kerap majikan berbulu Anda buat dekat rumah? Jumpa di video akan datang. Miau!